Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kedah sejahtera, nikmat untuk semua. Terima kasih Ustaz Azwan, mursyid majlis kita pada petang ini. Yang saya hormati, yang berbahagia Ustaz Syahrudin Ibrahim, yang di-Pertua PAS kawasan Padang Serai. Yang berbahagia calon kita N33 Otai, Datuk Hajah Ustazah Aisyah Ghazali, sekali lagi dipilih untuk mewakili Perikatan Nasional bagi N33 Merabu Pulau. Saudara Khairul Anwar Ramli, calon lunas belum sampai. Tuan-tuan dan puan-puan, pimpinan PAS kawasan Padang Serai, pimpinan Bersatu Bahagian, keseluruhan pimpinan Parti Perikatan Nasional kawasan Padang Serai, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Apa khabar semua? Ni hujan tak apa kan ni? Demi lawan Anwar Ibrahim kita angkatkan. Rakyat Padang Serai bersama kepimpinan Perikatan Nasional untuk pastikan Anwar Ibrahim dan konco-konco dia kita hapuskan di bumi Kedah ni. Boleh? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hari ini hari Sabtu 5 hari bulan. Kita sudah pun masuk ke minggu yang kedua. Habis dah minggu pertama tempoh kempen. Pilihan raya kali ini sedikit berbeza dengan pilihan raya sebelum ini. Sebelum ini PRU 14, PRU 13, 12, 11, 10 pilihan raya. Pilihan raya DUN dan parlimen berjalan serentak. Tapi oleh kerana pada pilihan raya umum yang 15 yang lalu, ketiga-tiga negeri Perikatan Nasional kita tidak buat sekali, juga negeri-negeri PH tak buat sekali, sebab kepimpinan Perikatan Nasional ketika itu memberi amaran kepada Datuk Ismail Sabri, PM ketika itu, jangan buat. Sebab kita diberikan amaran oleh Jabatan Meteorologi bahawa akan berlaku hujan yang lebat dan berkemungkinan berlaku banjir. Perikatan Nasional adalah parti gabungan yang cakna dengan kebajikan rakyat. Kita tidak mahu rakyat berada dalam keadaan susah jika pilihan raya diadakan. Betul atau tidak? Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, hikmahnya cukup besar daripada PRU 15 hari itu sampai hari ini. Kalau hari itu berlaku PRU 15, parlimen dan DUN di Kedah berjalan serentak. Kedah ni tuan-tuan dan puan-puan, kalau ikut kiraan jumlah undi mengikut DUN, 36 DUN di seluruh negeri Kedah, kita sudah menang 32 kerusi berbalas 4. Kedah menanglah. Parlimen, Kelantan mungkin 44-1 atau 45-0 kalau ikut kiraan jumlah undi parlimen. Begitu juga Terengganu, 31-1 ataupun 32-0. Tapi kalau hari itu berjalan serentak di Selangor, berjalan serentak di Negeri Sembilan, berjalan serentak di Pulau Pinang, tiga negeri ini kita tak menang, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau jumlah kiraan undi, tak menang. Di Selangor mungkin kita dapat paling tinggi kiraan undi itu 14 saja. Di Negeri Sembilan mungkin 3-4 kerusi saja. Pulau Pinang mungkin 6-7 kerusi saja. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, inilah hikmah yang Allah Ta'ala nak tunjukkan kepada rakyat di 6 negeri ini. Selepas Anwar Ibrahim membentuk kerajaan dengan kerajaan campuran bersama dengan Zahid Hamidi,
Zahid Hamidi telah menipu Yang di-Pertuan Agong dalam pembentukan kerajaan. 30 ahli Parlimen Barisan Nasional buat mesyuarat bahawa mereka bersedia menjadi pembangkang, tak sokong Tan Sri, tak sokong Anwar Ibrahim. Betul tak tu? Saya ulang di banyak tempat di ceramah. Tetapi oleh kerana Zahid Hamidi demi nak menyelamatkan tengkok dia, dia menghadapi 47 pertuduhan salah laku rasuah yang sudah ada pun prima facie. Natang apa prima facie ni? Ada bukti-bukti kukuh untuk mengaitkan Zahid Hamidi dengan kesalahan jenayah rasuah Yayasan Akai Budi yang tak ada akai. Oleh kerana dia ada kes yang besar, maka dia jumpa Yang di-Pertuan Agong tiga orang saja. Zahid Hamidi, Zamri Kadia dan seorang lagi siapa dia? Tahu dia? Ahmad Masan, aku nama orang jahat ni tak apa nak ingat. Dia mengadap Yang di-Pertuan Agong, dia habak semua ahli parlimen, 30 ahli parlimen BN ini menyokong Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan-puan, hikmahnya yang Allah Ta'ala nak tunjuk kepada orang Padang Serai. Hikmah yang Allah Ta'ala nak tunjukkan kepada orang Kelantan, orang Terengganu, orang Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan. Nah, aku bagi ke Ambah dan Ibrahim jadi juga Perdana Menteri. Dia duduk mengelamun, bermimpi, bercita-cita dah 25 tahun. Lama dah dia duduk meraya nak jadi Perdana Menteri. Walaupun sebelum ni tak berjaya, walaupun sebelum ni dia duduk sebut, I have the numbers, formidable, convincing, macam-macam lah. Tapi dia tak berjaya, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kali ini, oleh kerana teknikal penipuan yang dibuat oleh Zahid Hamidi, maka dia jadi. Allah Ta'ala nak bagikan hikmah kepada rakyat di Padang Serai sekali lagi untuk boleh mengundi. Allah Ta'ala nak bagi dengan hikmah kepada orang Kelantan, Terengganu dan Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang untuk mengundi sekali lagi. Selepas 8 bulan, Papa Non Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Tuan-tuan boleh nilai sendiri macam mana ini Perdana Menteri mentadbir negara. Dia selalu melakukan reformasi. Hari ini, kerajaan yang ada adalah kerajaan kakistokrasi. Kerajaan yang tak ada hala tuju, berselera, kelangkabut, menteri-menteri merepet, menteri-menteri tak ada buat kerja. Inilah kerajaan kakistokrasi. Dia bawa keluar tagline, ini kerajaan madani. Madani ke apa? Mahal dah ni. Mahal dah ni. Madani pun dia tak faham. Madani pun dia tak faham. Madani ini kerajaan yang adil, kerajaan yang telus, kerajaan yang berwibawa. Adil tak mana aku nak tanya apa. Saya ahli parlimen Padang Serai Perikatan Nasional. Dalam manifesto Pakatan Harapan Madani, apa yang dia janjikan? Ni orang Padang Serai kena tahu. Sebab lepas dia tanya. Dalam manifesto Pakatan Harapan Mahal Dahli, dia menjanjikan peruntukan yang sama rata antara ahli parlimen kerajaan dan ahli parlimen pembangkang yang akan disalurkan melalui pejabat parlimen Malaysia terus ke akaun pusat khidmat ahli-ahli parlimen. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini 5 hari bulan 8, skupang pun saya belum dapat lagi. Tak mana yang madaninya, tak mana yang adilnya, tak mana yang telusnya. Yang kita tengok adalah seorang PM yang tak tahu buat kerja. Dia mulakan pentadbiran dia dengan menyerang pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional. Dia serang, dia tuduh pemimpin Perikatan Nasional terima duit judi. Dia serang pemimpin Perikatan Nasional. Dia kata Tan Sri Muhyiddin Yassin sakau duit dana wibawa dan sebagainya. Dalam parlimen kita tanya soalan,
Menteri dah jawab, setakat hari ini tidak ada bukti yang nak menggerakkan Perikatan Nasional terima duit judi. Tuan-tuan, 3 minggu lepas dia mai Kedah lagi. Dia mai Kedah hari-hari. Kemarin dia naik helikopter. Dia mai 3 minggu lepas dia cabar lagi. Saya ada bukti PN terima duit judi. Kalau tak betul, saman saya. Saman hang siapa nak dakwa hang? Pudin. Pudin berani dakwa hang. Pudin ni mencai hang saja. Pengampu hang nombor satu. Saya tak tahulah arwah Haji Ismail, bapak Saifuddin ni. Saifuddin ni tuan-tuan dan puan-puan, apa makna Najimud? Saifuddin ni apa dalam bahasa Arab? Pedang, pedang agama. Nama elok molek. Tetapi hari ini Pudin ni, wartawan Cina tolong dengar. Saifuddin ini dalam bahasa Arab, Saif tu pedang, Din tu agama. Pedang agama. Tapi hari ini Saifuddin jadi pedang fitnah. Memfitnah, menuduh orang yang bukan-bukan. Betul tak betul? Semua kenyataan dia, semua tuduhan dia, kita jawab, kita kepok macam tu saja. Kesian kat orang tua dia. Betul tak? Nama molek dah, tapi panggil sopa cebon. Cebon dengan pokok 2x5. Minggu dah, suara pun kira korang lah ni. Tapi boleh lagi, nak balun dengan Ibrahim dengan Pudin ni boleh lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dibagi sekalian, sebab itu hari ini, dulu masa dia jadi PM, masa dia jadi ketua pembangkang, dia serang kerajaan habis-habisan. Jangan guna harta kerajaan untuk berkempen. Jangan guna dana kerajaan untuk berkempen. Kemarin dia naik helikopter milik kerajaan ke Jenderi, punya dah attack Datuk Seri Sanusi. Naik helikopter, dia kata aku Perdana Menteri, aku dah suka lah. Macam lah Hulu Langat kata, ini kerajaan kami, ikut suka kami lah. Kami rakyat nak abang kehang. Ini negeri kami, negara kami, undi kami. Kami nak undi Perikatan Nasional, kami nak umbang hang. Hang punya pasal, kami punya suka lah. Betul tak? Sebelum pilihan raya, sebelum pilihan raya, dia umum apa? Raya haji hujung bulan 6, raya puasa hujung bulan 4, Deepavali bulan 10, Kongi Facai bulan 2. Oh, seminit lagi. Dia pun tak beri ni. Kita dah ingat nak berus sengaja. Bila main MB sempat. Boleh lah. Bukan senang ni nak dapat ramai terang ni. Raya tak ke mana-mana. Tiba-tiba dia sebagai Perdana Menteri memang untuk pilihan raya. Nak gula-gulakan rakyat. Umum pemberian bantuan RM300 kepada semua kaki tangan kerajaan grade 56 ke bawah. Siapa kaki tangan kerajaan angkat tangan? Hampa tak berani? Angkatlah! Orang pencen, saya boleh orang pencen. RM200. Kalau ambil dapat RM300, dapat tak lagi? Bagi, dia mungkin bagi lepas pilihan raya. Kalau ambil lepas tu niat, oleh sana dia bagi ku 300, aku undi dia, tu rasuah. Tu rasuah. Dia bagi 300, balas tu bukan duit poket dia, itu duit kerajaan. Walaupun tak ada dalam bajet. Kami ahli parlimen dah bahas bajet berapa bulan, pada bulan 2 sampai bulan 3 hari tu. Yang ada bantuan sumbangan tunai rahmah, dulu BRIM, bantuan rakyat satu Malaysia, dulu bantuan Prihatin, sama lah. Yang tu kita tak petikai. Betul tak betul? Ini nak pilihan raya, hang gula-gulakan kaki tangan kerajaan. Pasal apa kaki tangan kerajaan saja? Pasal kaki tangan kerajaan majoriti 90% adalah orang Melayu. Betul tak betul? Dia nak menggula-gulakan kita. Dengan 300 tu, kalau tuan-tuan duduk jauh mengundi, guna duit tu. Kalau dapat lagi, awal lah. Dapat, tak dapat, tuan-tuan kena berkorban.
kita ajak kerajaan mahal dah ni. Boleh? Boleh. Orang pencen orang lama, 200 dia bagi ambil buat beli rokok daun. Undi Perikatan Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, saya yakin dengan gelombang rakyat yang ada pada hari ini, gelombang anak muda, inilah kurniaan yang Allah Ta'ala nak bagi kepada kita. Allah Ta'ala nak bagi sokongan orang muda kepada Perikatan Nasional. Kita Perikatan Nasional tetap prihatin, bersih dan stabil. PN tetap yes. PN tetap yes. PN tetap yes. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perikatan yes. Kuat sikit. Perikatan yes. Perikatan.